Hello guys. Hi guys. Maliri. Subscribe ya, jangan lupa. Jangan lupa like, comment, subscribe. Subscribe dalam rua. Hi guys. Maliri los iha. Aileu Liquidoe. Aileu Liquidoe. Maliri fresco. Gaya los. Fresco. Photographer itu mana ni? Photographer yang selalu kali. Ne foto model mana ni? Hei, aku kau lupa ni. Oh, Samir. Lai, oh mas Samir. Oh mas Samir, oh saya foto itu barbar. Oh, saya ni luar tu. Foto ni. Mau kita pergi ni foto ni? Pidi. Kita pasu ni. Sebab telah pasal ID. Telah. Apa pasal ni? Sebab tak saya kiri ni. Hey, pasal ni. Sejak. Isteri rumah anda. Aku rumah anda. Nanti tol lepas sesi bu. Bandar. Tak sabar lihat sedas. Kita sahunya.